saya ingat lagi masa itu saya berada di kereta. Saya menemani ibu saya untuk menghantar adik saya ke sekolah. Tiba-tiba saya mendapat satu panggilan dari guru kaunseling saya dululah di sekolah bernama Cikgu Linus. Dia membuat panggilan tersebut untuk memberitahu saya berita gembira itulah yang saya telah berjaya mendapat beasiswa Cemerlang Negeri Sabah. Masa itu I was overwhelmed with emotion. Saya memang tidak tahu lah apa mau kata. Saya rasa campur-campur, rasa gembira, rasa terharu, emotional, memang rasa relief, lega lah saat saya mendapat beasiswa ini, dapat meringankan beban kewangan keluarga saya. Jadi saya memang rasa sungguh gembira. Saya mengkongsikan kegembiraan itu dengan ibu saya dan juga adik saya pada ketika itu masih di kereta. Jadi kami semua sangat gembira. Saya sangat bersyukur kerana mendapat tajaan pendidikan ini. Sejujurnya saya rasa amat terharu dan gembira apabila mendapat tajaan daripada kumpulan Yayasan Sabah kerana akhirnya saya dapat meringankan beban kewangan keluarga saya. Selain itu, saya juga berasa dihargai dan lebih bersemangat untuk mencapai kejayaan yang saya inginkan, iaitu menjadi seorang doktor dalam ahli keluarga saya. Tajaan ini juga bukan sahaja meringankan beban kewangan keluarga saya, malahan menjadi satu bentuk kepercayaan terhadap potensi diri saya untuk menjadi anak yang lebih bertanggungjawab dan mempunyai masa depan yang lebih cerah. Semasa saya mendapat tajaan pendidikan Yayasan Sabah, saya rasa sangat gembira. Saya terus memaklumkan kepada ahli keluarga saya. Mereka juga rasa terharu, bersyukur dan gembira dengan berita tersebut. So after I got my SPM results, I got contacted by Yayasan Sabah personally on WhatsApp. I did not expect this at all. I was totally expecting to go to them myself, but the officer that contacted me was super nice. She told me what to do, to go on the website and register online. The website was also really easy to use, which made it easier for me to get this scholarship. Masa itu saya baru habis sholat zuhur, terus saya nampak notification WhatsApp daripada pihak Yayasan Sabah. Jadi saya buka lah, rupanya ada pegawai Yayasan Sabah tanya, adakah dia berminat kalau dapat tajaan Yayasan Sabah. Jadi tanpa ragu saya terus terimalah. Saya cakap ya, kerana saya memang betul-betul mengharapkan beasiswa Yayasan Sabah untuk menaja saya ke UniKL Niat, yaitu universiti yang saya sangat-sangat ingin untuk enroll lah dalam situ. Lepas itu saya terus bagi tahu dengan ibu saya dan keluarga saya yang lain lah. Saya sangat bersyukur lah dapat tajaan beasiswa Yayasan Sabah. Sebab masa tu saya belum lagi lengkapkan dan saya belum lagi submit semua borang pasal permohonan Yayasan Sabah tu. Tapi sudah ada pegawai Yayasan Sabah, dia reach out dengan saya. Dia minta semua info-info semua tu. Jadi saya pun terkejut, betul ke ni Yayasan Sabah ataupun ni scam. Tapi layanan dia punya layanan tu semua profesional dan sangat mesra. Dan saya pun sangat bersyukur dengan pihak Yayasan Sabah kerana memberi peluang kepada saya. Saya akan melanjutkan pengajian saya jauh di semenanjung Malaysia nanti di Pusat Asasi UiTM di Dengkil, Selangor. Jadi saya akan berada sangat jauh lah dari keluarga saya. Jadi dengan tajaan pendidikan dari kumpulan Yayasan Sabah ini, saya pasti ia dapat membantu meringankan beban ibu saya yang juga merupakan single mother yang terpaksa menanggung kami 3 orang adik-beradik berseorangan. Jadi dengan tajaan pendidikan ini, ia dapat membantu keluarga saya dari pelbagai aspek, dari segi kewangan lah, dalam tiket penerbangan pulang balik ke Sabah dan juga yuran pengajian saya dan yuran dorm saya untuk di asrama nanti di UiTM, dan last but not least perbelanjaan untuk keperluan dan makanan saya di sana. Jadi ini sangat membantu saya dalam meringankan beban kewangan keluarga saya. Saya sangat bersyukur. Saya yakin bahawa tajaan Yayasan Sabah ini merupakan pencapaian besar bagi saya dan juga peluang yang berharga untuk menyambung pelajaran saya ke Universiti Malaya tanpa bebanan kewangan. So this scholarship can help my parents not worry about my fees while I'm studying. They can focus on more important finances such as bills, but at the same time they can focus on my little brother's finances without worrying about my well-being. Daripada yang saya tahu, tajaan Yayasan Sabah
akan taja yuran pengajian, bagi allowance buku, allowance tiket penerbangan, allowance penginapan, dan allowance sara diri lah. Bagi saya ini adalah satu tajaan yang lengkap dan komprehensif untuk seorang mahasiswa lah. Tajaan ini sangat membantu lah sebab keluarga saya dia bukan yang pendapatan tinggi, dan ada lagi saya seorang abang, dia tengah melanjutkan pelajaran di universiti, dan semua kos universiti, kos hostel, perbelanjaan, yuran semua itu jadi satu cabaran yang sangat besar untuk keluarga saya. Jadi tajaan dari Yayasan Sabah ini dia sangat membantu untuk meringankan semua beban kewangan. Tajaan pendidikan dari kumpulan Yayasan Sabah ini sangat merupakan satu inisiatif yang sangat efektif dalam mengangkat anak-anak negeri Sabah. Seperti kita sedia maklum, anak-anak negeri Sabah ini sebenarnya mempunyai potensi yang sungguh tinggi, tetapi kebanyakannya mereka mempunyai beban kewangan. Dengan itu, tajaan pendidikan dari kumpulan Yayasan Sabah ini dapat membantu mereka untuk membuka peluang lebih luas untuk melanjutkan pengajian mereka dan meningkatkan lagi prestasi mereka untuk mengangkat identiti sebagai seorang Sabahan yang dapat berjaya di persada antarabangsa. Jadi dengan itu saya rasa tajaan ini merupakan satu gerakan yang sangat efektif lah dan sangat membantu anak-anak negeri Sabah. Tajaan yang diberikan daripada kumpulan Yayasan Sabah merupakan salah satu inisiatif yang sangat bermakna dan memberi impak yang sangat besar kepada anak-anak negeri Sabah. Sokongan ini bukan sahaja meringankan beban kewangan anak-anak negeri Sabah, malahan menjadi sokongan terhadap potensi diri kami. Tajaan Yayasan Sabah ini merupakan inisiatif yang sangat bermakna dan berharga untuk anak-anak Sabah. Seperti yang kita tahu, anak-anak di Sabah ini mempunyai potensi yang besar tapi banyak yang terhalang oleh masalah kewangan. Jadi dengan adanya tajaan ini, lebih ramai anak-anak Sabah dapat menyambung pelajaran tanpa perlu risau tentang bebanan kewangan mereka. So I think this scholarship given by Yayasan Sabah is really good for Sabahans because I see it as an investment by the government because I see it as an investment by the government to invest in the people, and these students, when they come back from their studies, they can recontribute to the state. Ia adalah satu peluang yang sangat besar bagi anak-anak Sabah, khususnya mereka yang kurang berkemampuan lah, untuk melanjutkan pelajaran ke peringkat seterusnya, dan secara tidak langsung adalah satu langkah yang proaktif untuk menjamin kemampanan dan kemajuan modal insan anak-anak Sabah. Tajaan daripada Yayasan Sabah ini dan merupakan satu inisiatif yang sangat membantu, yang sangat mantap dan menjaga kebajikan anak-anak negeri Sabah sebab memenangkan ramai pelajar yang keputusannya cemerlang tapi kesian keluarganya tidak mampu untuk menanggung kos uni semua tu, terutama untuk mereka yang dari kawasan pedalaman. Jadi tajaan ini dia sangat memberi peluang, membuka peluang kepada pelajar-pelajar tersebut untuk melanjutkan pelajaran di peringkat universiti. Teruslah berusaha dengan bergigih. Berusaha dalam meningkatkan prestasi akademik, kurikulum dan sosial diri kamu. Dengan semua ini, ia akan membuka lagi peluang kamu dan meningkatkan lagi chances kamu untuk mendapat beasiswa ini. Selain itu, saya juga ingin pesan untuk tidak melupakan doa. Berdoalah kepada Tuhan kerana Tuhan pasti ada jalan untuk kamu mengikut kepercayaan masing-masing. Belajar bersungguh-sungguh untuk mencapai keputusan yang cemerlang kerana kelayakan yang disyaratkan oleh kumpulan Yayasan Sabah amat ketat. Oleh itu jangan lepaskan peluang, rebutlah peluang ini dengan sebaiknya kerana peluang ini mampu mengubah masa depan kita. Jangan pernah rasa rendah diri dengan latar belakang keluarga kita. Kita mesti yakin yang kita mampu, dan selain itu masa mengisi permohonan tu sentiasa pastikan dokumen betul, pastikan kita punya penulisan juga jujur, dan yang penting niat kita memohon tu mestilah betul. Enjoy studying for their SPM to even get eligible for this scholarship.
because if you do not enjoy the process of studying, this process becomes way harder than it actually is. Other than that, I advise other students to keep asking questions even though the questions may seem stupid at first. I believe that the willingness of students to ask questions is the difference between what makes a good student from an amazing student. Fokus untuk dapatkan straight A, jangan lalai dengan godaan daripada rakan-rakan Anda maupun godaan-godaan dunia, dan ingatlah setiap kejayaan itu adalah dengan izin Tuhan dan berkat doa Anda, ibu bapa, guru-guru dan rakan-rakan Anda. Korang kena pastikan usaha dalam SPM nanti, usaha betul-betul, sebab keputusan SPM yang akan menentukan sama kamu boleh dapat ataupun tak boleh dapat dia punya beasiswa ni. Dan pastikan korang aturkan dan agihkan masa untuk study dan juga untuk socialize lah, supaya balance kamu punya hidup. Jangan study saja, bagikan masa untuk hokum juga.